Selamat datang dan selamat kembali ke Jom Heboh lah pula. Apa benda kejadah mata ni? Jom Berjima Banished. Sekejap, aku nak save dulu. Save. Inilah Bandar Kuantan, satu port city yang berniaga balak. Yes, agak more or less the same dengan, you know, woodcutter. So idea aku ialah the wood will come from, the logs will come from here. Dia akan pergi sini, dia akan tukar jadi firewood. Lepas tu dia akan didagangkan dekat sini. So that's good. Oh yeah, I should actually, I should create more homes for these people. I'll do that over there. Let me get firewood is low. Okay, yeah. Wood cutter, boleh letak sini? Yes. This economy relies on a lot of firewood, kayu api yang banyak. So dengan mana rendah pada kayu api ya? Alah, ini boleh buat aku. Aku akan jadikan dia. Oh ya, yeah, kita kena buat ni sekejap. Town services. Wells. Tak satu sini lah sebab takut dia, dia terbakar ke apa. Reserve of firewood is low. Lagi 39, tak apa-apa. Kita kemak banyak. Kita kemak banyak. What is this? Taylor, 51. Close in there. That's alright. Oh, dah settle. Sampai dia punya rasa. So we don't have to worry about tools for a while. For a while. Tapi kita akan, kita akan buat baju pula. So kita akan tukar-tukar yang tu. Okay, next year kita akan buat ni tau. How do you say? The thing, the port lah, the trading post. Tapi aku cuma akan buat selepas aku yakin dengan kita punya production of firewood. Ya, tak habis, tak habis. Dia naik balik, dia kena naik balik. Duduk di sini. Aku dah mark tadi banyak benda untuk di, di ni kan. Tapi tak ada ni. Tak ada action, tak ada follow through. Ah, yes, aku nampak. Dia tengah menebang pokok, bagus. Clearkan semua sekali tempat ni. Okay, aku nampak jalan ni. This is dirt road. Provides faster travel for citizens. This one is provides much faster travel for citizens. Dalam this game ada dua road je lah yang boleh buat. Well, ada tunnel, ada benda lain, tapi tak apalah. Tak ada Eco Forester Lodge. So basically yang lain ni boleh, boleh buang lah. Sekejap. Tengok ni sampai mana. Sampai situ. So all this kita boleh clear. Kita boleh buat mine kat sini. Itu, itulah. Kalau batu dah nak habis. Sini macam banyak batu. Banyak iron di sini. Itu banyak batan. Habis iron. Tapi tak, kita buat. Settlekan kita punya firewood ni. Tengok. Ha, tua. Oh, tengok. Ramai eh.
orang, berapa orang ni? Fuck, ramai gila. Seorang ni ada dah tua, tak ada siapa nak duduk dengan dia. Haa, ramai, ramai. So, 5 orang. Okay, fine. Asian man. Nah, 40 tahun macam akulah duduk seorang-seorang. Haa, tapi aku 37. Hahaha. Haa, pasangan suami isteri yang baru. Westerwin, the builder. And Larissy, the hunter. Hunter kerja kau? Kenapa kau kerja hunter? Oh, kita patut buat satu marketplace. Yes, yes, we should do a marketplace. Besar, bagak gila datang. Tapi untuk servicing those houses and these houses, iron kita kurang, iron kita kurang. So what should we do? I think we should take iron from over there. Iron, Mike Tyson. Yeah, some fuckers. And aku rasa aku nak buat bridge ke sana. Terpaksa lah buat bridge. Sebab aku nak ambil iron yang ada kat sini. So we're gonna do our first bridge. So that will build this, motherfuckers. Sebab aku nak ambil air. Nah, benda ya, ya, ya. Nah, ada mesej masuk. Siapa yang kacau aku? Okay, mesej is from Twitchers. Oh, okay, okay. Alright. Ah, sampai dia punya limit. Fuel. Naikkan sampai sampai ke situ ada ha. Apa limit, apa limit, aku baru letak limit baru 2000 terus ha, ambil tau, kau potong semua balak tu, aku tak kira banyak lagi balak ini tak kira lagi. Kenapa blacksmith? We have enough tools. Dah, aku kena fikir kat kalau macam nak buat stone. Stone tak perlu. Nak buat soalan aku nak buat ni. Nak buat farming. Farming perlukan kawasan yang luas tau. Okay. Kat sini nampak macam ya. Aku rasa ni boleh buat farming. Tapi nak buat farming susah sikit. Mana aku nak buat? Buat ni dulu. Tak. Buat ni dulu. Harvest semua resources yang ada kat sini. Lepas tu kita buat farming dulu sikit kat sini. Lepas tu kita membiak ke sana. Kita buat tunnel lah. Biasanya buat tunnel pergi sini. Render. Ada 2 ekor. Lah ada kat sini punya bodoh lah. Apalah, dah terbuat. Dah terbuat macam ni kan. Apalah. It's okay, it's okay. Aku dah
dah terbuat market tadi sebenarnya ke sana. So macam sisi lah dari situ. Tapi apa, tak apa. It expands a little bit. Tapi sepatutnya the best place would be here. So kita akan masuk sini. Aku nak masuk ke area sini untuk okay, this one aku tak nak buat apa benda, aku cuma nak buat pertanian. Lepas tu aku nak buat tunnel ke sini, ke sini. Tunnel ke sini, kita buat pertanian kat sini. Ni banyak gila tempat ni, kawasan ni. Kawasan luas ni. Firewood boleh rely on these things for now. For now lah. Apa boleh buat kat sini? Pertanian sikit. Boleh buat pertanian kat sini sikit. Okay. I think that's not bad. That's not bad. I mean, awal-awal tu mungkin tak ada. Aku takut macam nak pergi sana lama tau. So kita boleh buat pertanian kat sini dulu. Kita okay, buat Two pastures di sini. Oh, jap. Aku boleh tengok apa benda kita ada. Jap. No. This one. Inventory. Trade items. Kita ada peach, wheat and pepper. Tapi tak buat lagi. Okay. That's something we need to do. Tapi aku tak nak buat kat sini. Do I want to do it here? Maksudnya aku, tapi kat sini boleh buat satu lagi macam forest node and buat banyak wood cutter. Lepas tu pergi jual kayu api. Okay. Clear belum tadi? Oh, tengah clear. Haa, tengok. Dia tengah clear kan. Laju gila. Power gila ni. Jenis ada super power ni semua. Yeah, motherfuckers. Yes. Pokok ranting macam ni pun dapat sama macam pokok besar. Mana dia dah masuk? Semua sekali. Yes. Ini boleh buat main. Ataupun quarry. Quarry besar apa? Ini boleh buat lain. Ya. This one, oh ada. Alah, ada mata ni. Ada bukit bodoh ni. Sekejap, kalau aku buat pasture 10x7, 19x7. Sementara. Nanti aku akan remove. But for now aku nak buat pasture just in case kita dapat benda best. So yes. Yes, motherfuckers. Yes, aku akan buat aku dah cakap aku nak buat trading post, so aku nak buat trading post. Yes. Post, motherfuckers. Full house of food. Food is pathetic. Kita tak perlu risau pasal food kalau kita dapat buat makanan yang bagus. Ah, ni pun boleh.
Iron tak banyak tau. Iron ada Nomads. Apa ni? Nomads. Nomads datang. 10 Nomads. Allow. Aha. Yes, Nomads. Nomads ni immigrants lah. Aku sympathetic to immigrants. So, aku akan bagi dia orang rumah. Nomads, immigrants, dia bukan semua reserve lots slow. Tak apa, tak apa. Sian immigrants, tak ada rumah, tak ada benda. Ada macam ni. Apa lagi kita biar dulu. Nanti kalau dapat benda yang aku nak tu, which is like aku nak menternak ayam, kambing biri-biri dan juga lembu. Aku nak dapat biri-biri dulu lah, sebab boleh buat wool, ada wool coat apa semua. Ataupun dapat lembu pun okey, dapat cattle is good because kau dapat leather from the hunter's cabin and kau dapat leather from the cattle. Cattle. Bukan cattle pergi masak air, tapi ialah lembu. Motherfuckers. Eh, aku kena siap macam ni. Lepas tu, oh, sekejap. Oh, fuel kita sudah sampai dia punya limit. Tak betul, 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 betul. Sebab kita tak cukup lumber, log. Sebab nak buat rumah lagi apa semua. Forester, itu boleh tambah forester. Supaya dia boleh crack dan tambah lock yang lagi bagus. 2000 lah. Tengok lock kita sikit. Ha, dah sampai, dah sampai, dah sampai kau punya limit dah kan, 2000 kan. 2000 kan banyak lah. Sebenarnya tak banyak. Tapi kita akan crank up forester supaya kau dapat banyak logs. Forester dah max out. So benda-benda yang penting lah forester. Sebab kita punya food is stable. Setahu aku lah. Oh, ada orang mati. Died of starvation? Siapa ni? Bodoh kan? Makanan ada lagi ni. Oh, tinggal sikit lah, tapi tak apa. Gatherer. Mungkin kita upkan gatherer sikit. Gatherer. Ni tak siap-siap ni, Ustaz. Stone. Oh, dia hadir, dia hadir. Oh, eh. Alamak. Okay, fine. Stone. Kau tak ada stone. Allah. Nyampahnya aku. Sekejap. Okay, stone. Mana nak cari stone? Okay, ni ada stone. Sekejap. Ambil stone. Patutlah tak siap-siap apa tadi. Aku nak tunggu lah. Tak ada stone aku punya. Cakap lah. Yalah, aku tahu tak ada stone. Tak apa. Haa, dah sini ada stone. Dah sini ada stone. And kau boleh collect. Kau boleh collect lagi ni. Sebab aku tak nak mas ambil yang sini. Sebab aku rasa dia nak jalan sini payah tau. So dia jadi macam susah. Ni macam berbukit bukau ni. Macam tak bagus ni. Haa, aku pakai quarry pun tak apa. Ah, ambil stone tau. Nak sangat stone. Aku rasa kita kena buat quarry dah. Okay, sekarang nampak sikit. So, sini tak boleh buat apa. Sini, sekejap. Aku rasa pergi sini, buat jadi stone quarry. Sekejap, kena buat stone quarry macam ni. Stone quarry. Boleh. Boleh sangat. So, aku rasa buat stone quarry, buat mine kat sini. Lepas tu kita buat satu terowong kat sini. Lepas tu kita buat semua kita punya
apa nama ni, agricultural staff kat sini. Kat sana kita jadikan hutan simpan lah, sebab forester tu aku nak keluar ni. Patutlah, tak cukup. Tak cakap. Ya, kalau cakap aku usahakan lah. Food is holding stable. Okay. Mana kau tak ada kerja sekarang? Kau pergi ni. Free ni tak pula. Ya, aku ala berkata aku bebaskan suruh kau pergi cari stone sekejap. Nanti kita akan masuk balik ke dalam ni. So, oh, dah sampai, dah sampai. Oh, okey okey. Alright, alright. Kita letak apa tu cuba. Tak seko dah. So, inventory apa kita nak buat? Apa kita nak jual? So, aku nak jual firewood. So, aku akan letak di sini mungkin aku letak 1,500 dulu lah And then, iron tool, hide coat, mushroom, leather. Dia tak ada venison. Ni venison. Venison kita letak 1,000. Hide coat, fish. Aku rasa that's all. That's all. Okay. That's all we're gonna do. And aku rasa aku nak assign seorang woodcutter just in case kita pakai. Oh, sejuk. Tak ada firewood. Mampulah kau. Kau suruh buat rumah, tak nak buat rumah. Kau nak buat rumah. Ramai ya. Oh, bigger tak ya. Aku nak gas. Korang clear ke semua stone? Aku clear ke semua stone. Clear ke semua stone. Jadi kita akan tunggu. Akan ada kapal akan datang sini untuk dagang kita. Aku rasa daripada atas. Datang ke? Datang. Panjang lah matang ni. Oh, kat situ. Kira-kira tak apa-apa. Pergi situ. Tengok dia orang dengan cepatnya membawa stone tu semua. Yes. Oh, okay. Kau tahu kau nampak kenapa kita punya stock firewood dah kurang? Sebab kita ada stock firewood kat sini. Mantap. So, sekarang masa untuk wood cutter. Tengok dulu. Builder tak payah. So, ya, yeah, laborer masih ada sebelah orang untuk collect semua benda. So, kita settle macam ni, nanti kita akan sambung lah pada episode akan datang. Kau akan dapat tengok, confirm akan ada trader akan datang. So, okay, jumpa lagi di masa akan datang. Bye.